Aku nak laut dia, aku nak laut dia. Tak tahu nak kolibri sini, aku nak laut dia lah. Tapi dia aku nak laut dia, laut dia. Kerak laut dia. Tadi pak bang. Nak kena nyerok bang. Ambil jet bang. Mantap. Amberjack. Strike ni hujan lah. Ya. Mantap. Amberjack. Strike dengan Abdi. Melawan Abdi. Taulah melawan dia. Start. Mantap lah. Amberjack. Okay. Kalang fa. Lagak apa eh. Thank you.